kamu orang. So hari ini saya mau ajar Fendi bahasa Brunei. Serius lah. Ya, let's go. Apa maksud majal? Majal, majal tu maksudnya ajal. Maksudnya nakal. Majal nakal. Aku jauh majal beza. Betul. Yeah. Next is apa maksud berkamih? Berkamih means bermesyuarat. Lepak. Salah. Habis? Buang air kecil. Buang air kecil? Ya. Yeah. Kenapa banyak sangat perkataan dia? Berkat. Next. Apa maksud? Oh, Indonesia punya bahasa kemi. Eh, bukan. Lain eh? Apa bahasa ini? Apa maksud biskita? Biskita? Kita dah selesai. Biskita tu macam you, macam awak. Tapi dalam bahasa yang sopan. Okay, next, apa maksud bahapa? Bahapa. Bahapa? Berapa? Salah. Ah, semua salah ni, pening lah eh. Bahapa is buat apa macam tu. Bahapa biskita macam tu. Bahapa biskita? Cakap? Kita ke kita? Bahapa biskita. Bahapa biskita? Buat apa kita ni? Awak buat apa macam tu? Oh, faham. Macam mana ni? You kena tahu bahasa Brunei. Manalah Aida? Lapar, right. Jom. Okay, jom makan. So, kamu orang, mungkin ramai yang belum tahu yang saya ni Brunei Sabahan. Patut cantik. Ya, yeah, saya bukan bukan bajau, bukan kadazian. Tapi bolehlah cakap macam bahasa diorang sikit-sikit. So, Fendi punya Brunei is 10%. Nanti boleh belajar lagi, yeah, supaya you jadi orang Brunei. Oh, boleh macam. Okay, bye.